For today's class, we will continue our discussion on the last topic in matrices, right? Which is the solving system of linear equations. Actually, this system, maksudnya this topic, we learn in secondary school. In secondary school, we learn how to solve system of linear equation by using substitution method or elimination method. If you still remember, for example, let's say we have two equations. 2x minus 3y equal to 6 and x plus y equal to 7. Okay, we make the first equation as 1, the second equation as 2. Okay, ataupun kalau still remember dulu yang kita belajar kan, macam mana dx sama dengan apa nama 7 minus y. Okay, this is 2. Kemudian kita substitute 2 into 1, then we have 7 minus y minus 3y equal to 6. Ini yang dulu yang kita belajar kalau masih ingat kan. Ini adalah substitution method. Kalau elimination method, we just make sure that we have the same coefficient for specific variable. Let's say we have 2x here, but here we have x, then we multiply to 2. We have 2x plus 2y and equal to 14. 7 times 2. Okay? Ini yang kita belajar hari itu. Tapi for today class, in our class today, we will learn how to solve system of linear equation by using matrix. Okay, by using matrix. Right, system of linear equation in our discussion will cover three subtopics, three situations. First, ataupun three condition ataupun three the situation. Okay. First, the exact. Okay, after we will have three solutions of system of linear equation. We can have the exact solution, many solution, or no solution. Okay, what is the meaning of exact solution? Means that after we solve the system, we might have numbers. It can be a negative number, it can be 0, or it can be a positive number, all real numbers. For the many solution, right, we can have many solution in one time. For example, the solution for x is y equal 2 plus okay guys, give me 3 minutes. Sekejap lah, lebih 2 minit saja kan. Sekejap lah. Boleh? Hai, ada orang nak ni? Okay, sir. Okay, give me some time. Right, for the system of linear equation, we have three type of solution. Penyelesaian dia. Okay, satu kita ada exact solution, kita ada many solution and no solution. Untuk hari ini, kita akan tumpu penyelesaian yang melibatkan exact solution. Dengan kata lain, bila kita selesaikan persamaan tu, kita dapat jawapan dalam bentuk nombor nyata. Okay. Dan proses untuk kita selesaikan masalah kita ini, kita akan uji ketiga-tiga, iaitu kita menggunakan Gaussian elimination method, Gauss-Jordan elimination method, and inverse method. Okay, boleh guys? Boleh semua? Boleh, sir. Okay, first, after we have the system of linear equations, kita masuk for example like this. We have three variable, x plus y plus z equal to 0, 3x plus 5y plus 4z equal to 5, 3x plus 6y plus 5z equal to 2. Selalunya lah soalan-soalan yang ditanyakan di peringkat pengujian, dia melibatkan 3 variables lah. Kalau 2 terlalu ringkas, kalau 4 terlalu banyak, 3 tu just nice. Okay, generally let's say we have the system of equation, right? After you have the system equation, we will write into augmented matrix. If you can see here, the augmented matrix is, okay,
it will collect together all the constant and the coefficient. Let's say the first equation, a1x plus b1y plus c1z equal to k1. Here we have a1, b1, c1, k1. Okay. The second row, the second equation will be here. Just make some correction here. This is 2. Okay, K1, K2. This is K2. Nanti saya betulkan nota. This is K2. And A3, B3, C3, this will be the K3. Which is A1 ni milik siapa? Milik X. Ini milik Y. Ini milik Z. Jadi this is the first step for solving system of linear equation by using matrix. First, we have to write the augmented matrix. Okay. Jadi kalau anda tengok the way we write the augmented matrix, ini sebenarnya garis lurus ni guys. Ini sebenarnya satu garis lurus. Macam tu. Tapi oleh kerana I develop ataupun I created this content using system what we call as latex, and saya tak boleh nak buat satu garis lurus dekat situ. Okey, tadi tak apalah, penulisan memang ada garis lurus pun. Okey, kalau kita hanya tengok A1 to C3 keseluruhan ni, ini kita panggil sebagai coefficient matrix. Nah, kalau keseluruhannya termasuk dengan constant, ini kita panggil sebagai augmented matrix. Okey, in order for us to solve the system, we must have augmented matrix first. Okay, let's say we discuss the first one, Gaussian elimination method. We will use this method to solve the system of linear equation. Jadi apa yang kita kena buat? First, you have to write the augmented matrix. Coefficient for first equation, x plus y equal to 0 will be 1, 1, 0. Okay, this will be 1, 1, 0. 3, 5, 4, 5. 3x plus 6y plus 5z equal to 2. Okay, this is the augmented matrix. Boleh semua? Boleh. Yes, sir. Okay, jadi sekarang ni apa beza augmented apa beza augmented matrix dengan REF kan? Apa ni REF dengan RREF? Kalau anda tengok dalam bracket saya buat macam ni. Dia macam ni. First we have the augmented matrix. For the Gaussian elimination method, we will reduce or we will write back the augmented matrix yang mana coefficient matrix dia dekat sini adalah dalam bentuk row echelon form. Apakah syarat row echelon form? Syarat dia leading entry for each row must be positive 1 and all elements under the leading entry must be 0 and all the leading entry for the next row will occur to the right from the on top leading. Maksudnya dia mesti ke dalam, satu ke dalam. Jadi kalau anda tengok dekat sini, dia nampak cantik lah dekat sini kan. Ini yang kita panggil. Yang ni kalau keseluruhan ni kita panggil sebagai augmented matrix. Termasuk 052 ni augmented matrix. Kalau dalam ni saja kita panggil coefficient matrix. In other words, I can say that first we state the augmented matrix, and then for the Gaussian elimination method, you have to make sure that the coefficient matrix here, coefficient yang melibat kat sini mesti wujud dalam bentuk row echelon form. Kalau Gaussian, dia bentuk row echelon form. Kalau Gauss-Jordan, dia berbentuk reduced row echelon form. Okey, untuk ketika ni faham tak? Faham, sir. Okay, jadi kita mulakan proses kerja kita. Right, we are lucky because for the first row, the leading is already positive 1. Nampak? Jadi tak ada isu. Jadi sekarang ni you have to make sure that all elements under the leading first row become okay, penuh. Right? Nampak dekat sini R2 which is 3 minus 3 R1 and R3 minus 3 R1. Okay, jadi kita dah dapat dekat sini. Kalau anda tengok, we are done for the first row. Untuk ini saya tak kira lah sebab benda ni dah memang betul. And we learn this multiple times and should be you know how to do the elementary row operation here, R2 minus. Tapi kalau siapa tak faham, tolong bagi tahu nah. Anda nampak tak proses yang kita buat dekat sini?
Okay, jadi we are done for the first row yang mana element under the leadings are already 0. Now we jump for the second row. For the second row, the leading element, the non-zero leading element is 2. Walaupun sini ada kosong, kosong tak dikira sebagai leading sebab dia kosong. Jadi kita ambil yang 2. But for the ERO, it must be positive 1. But here we have 2. What should we do? We multiply to a constant which will give us positive 1. Jadi kita darabkan dengan setengah. Now kalau anda tengok, ini adalah leading dia bagi baris yang kedua. Okey, baris yang kedua. Right, yang mana sekarang ni kita kena pastikan yang bawah ni pula jadi kosong. 3 tolak 3 R2. Jadi dekat sini dah kosong. Now we are done for the second row. First row done. Why? Because the leading entry is positive 1 and all elements under the leadings are 0. For the second row done because the leading entry is positive 1 and elements under the leadings is 0. Now we have setengah, half for the third row because we are done for the second row. Third row ni adalah setengah. Jadi setengah ni nak jadikan satu macam mana? Darab dengan 2. Jadi 2 darab setengah adalah 1. 2 darab negatif 11 per 2 adalah negatif 11. Okay. That's how we get, kalau anda tengok dekat sini dah leading. Okay, leading for the third row, kalau anda tengok dekat sini, it is already positive 1. Okay sir, kita nak ambil yang bawah dia. Tak boleh lah. Sebab third row tu adalah yang terakhir. Bawah dia mana ada. Maka kita stop dekat ini saja. Okay guys, sampai sini boleh ikut tak? Boleh. Boleh sir. Okay, baik. Jadi kalau anda tengok dalam Gaussian elimination ni, it also called as Gaussian elimination with back substitution. Why do back substitution? Okay, idea dia macam ni. Daripada Gaussian elimination ni, kalau anda tengok, kita tahu bahawa nilai yang depan ni adalah melibatkan X, Y dan Z. Betul? X, Y dan Z. Right? Jadi, anda tengok, kita pergi dapat Z dulu. 0X plus 0Y plus 1Z sama dengan negatif 11. Maksudnya Z sama dengan negatif 11 lah. Okay, kita pergi dapat Z dulu. Sequently, X, Y, Z. But for the solution using Gaussian elimination, we get the solution of Z first. Sebab tu dia kata back. Maksudnya jawapan dapat daripada belakang dulu. Jawapan bermula daripada Z, bukan daripada X. That's why sometimes it's also called as Gaussian elimination with back substitution. Jadi, tapi kebanyakannya guna Gaussian elimination method sahaja. Okay, we know Z is negative 11. For the second row, the column here, for the second row, the column for X is 0, the column for Y is 1. The column for Z is half. That's why we have Y plus half Z equal to 5 over 2. Okay guys, yang persamaan ni faham tak saya dapat macam mana? Faham ini? Jadi faham tak saya dapat macam mana? Y tambah setengah Z tambah 5/2. Boleh tak? Daripada matrix ni dimasukkan dalam persamaan balik? Anak-anak boleh tak? Sekali lagi sir, sekali lagi. Okey. Okey. Nampak tak? Ini kolom bagi X kan? Ini kolom X, kolom Y, kolom Z. Bagi yang third row tadi, 0X plus 0Y plus 1Z sama dengan negatif 11. Ini dapat Z negatif 11 ni. Bagi second row, 0X plus 1Y plus setengah Z. That's how you get Y tambah setengah Z. Sama dengan 5/2. Okey, dapat tak? Daripada matrix ni dapat masuk second row. Dapat. Dapat sir. Kalau ikutnya yang ni lah. Kalau yang ni. First row. Gitu. Jadi dekat sini Z kita dah tahu negatif 11. Kita gantikan saja. That's how we get Y sama dengan 8. Okay, first row. 1X plus 1Y plus 1Z. That's how we get X plus Y plus Z equal to 0. We have the value of Y, we have the value of Z, and then X equal to 3. Therefore, the real solution, the exact solution for the system of X plus Y plus Z equal to 0, 3X plus 5Y plus Z equal to 5 and 3X ni,
of the system is x equal to 3, y equal to z, y equal to 8 and z equal to negative 11. Itu maksud dia. Okey. Jadi ini jawapan ketiga-tiga. Tapi kan anda boleh semak tau jawapan anda betul ke salah. Saya nak semak macam mana? After you have the solution, you take all the values of the variables, substitute back into all equations involved. Contohnya dekat sini, nampak tak? X plus Y plus Z. X adalah 3 tambah 8 tolak 11. Sebab Z mungkin 11, jawapannya kosong. Betul tak? Betul? Memang jawapannya kosong. Okay. Next. 3X. X adalah 3 plus 5Y. Y adalah 8 plus 4Z. Z adalah negatif 11. After you calculate, you have negatif 49 tolak 4 adalah 5. Betul? 44 adalah 5. Kan? Betul tak jawapan dari 5 sini? Betul? Itu maksud dia tu. Okay, next. 3x, 3 kali 3 plus 6y, 68 plus 5z, 5 darat negatif 11. When you calculate the value, anda akan dapat jawapannya adalah 2. Betul tak dekat sini? Betul? That's how you check your solution. Jadi, kalau next soalan ni dalam assessment, kan sebenarnya anda boleh check sendiri jawapan anda. Sebenarnya anda tak perlu tanya saya pun. Ada pelajar yang buat, dia buat dalam kerja ni, dia dapat jawapan. Sir, jawapan saya betul tak? Saya boleh semak, tetapi actually you can check by your own self by substituting back the value the value that we have into the system of equation. Tapi anda kena ingat tau, bila gantikan dalam semua persamaan. Sama 1, sama 2, sama 3 seperti soalan ini. Kenapa ganti dalam semua? Kadang-kadang berlaku tau, anda ganti persamaan pertama dia betul, anda ganti dalam persamaan kedua dia betul, tapi bila anda ganti dalam persamaan ketiga dia salah. Sir, kalau macam tu macam mana 2 betul 1 salah? Jawapannya salah. Sebab dia mesti semua betul. Dia tak ada majority. Dia tak berlaku nak 2 betul 1 salah, maka 2 ni yang betul ni menang sebab dia 2 salah 1. Tak. Kalau betul semua betul. Kalau salah satu pun salah, maka sistem tu jawapannya dah salah. Check back your solution. Okay guys, boleh? Boleh. Boleh, sir. Okay, now for the exact solution, if we have the exact solution, then we can say that this system is consistent and independent. Sebab kadang-kadang berlaku juga soalan dia tanya kan, show that the system of linear equations given is consistent. Dia tak suruh pun guna, kalau dia tak minta guna kaedah apa, gunalah Gaussian ke apa semua kan. Mungkin juga dia tulis kan, dia minta tunjuk consistent and independent, tidak bersandar. Kenapa independent, tidak bersandar? Maksudnya, negatif 11, 8 dengan 3 ni, dia wujud dengan sendirinya. Dia sendiri jawapannya. Dia tak perlu bersandar pada apa-apa. Dia bersifat consistent. Kalau sistem tu kata consistent, maksudnya jawapannya exact solution. Okay, next is Gaussian elimination. Asas, the base for the Gaussian elimination is reduced row echelon form. And the criteria for the row echelon form is still the same with the row echelon form only, which we just put some extra on. All elements under and above the leading must be 0. For example, I'm using the same question, the same system of linear equation. Anda nampak? 1, kita jadikan kosong. Sebab tu soalan ini peringkat awal dia sama saja macam atas. Dia tak beza lagi. Okay, 1, 0, 0. Dekat sini dia mesti positif 1. Okay, kalau anda tengok dekat sini, kita dah kena mula dah. See here? Kalau nak guna, sebab soalan minta Gauss-Jordan, jadi anda kena make sure that bawah dan bawah dia mesti kosong. Dua-dua ni mesti kosong. Tapi kalau yang atas ni, kalau anda perasan, dia tak kosong. Yang kosong ni bawah je. Nampak? Bawah je. Macam tu. Okay? Sebab dia row echelon form. Kalau Gauss-Jordan, bila guna saya perkataan Gauss-Jordan, maka dia reduce row echelon form. Atas, bawah mesti kosong. And then now we are done for the first, second row. Sebab atas, bawah dah kosong. Next, kita masuk ke third row. Third row ni, you have to make sure that the leading element must be positive 1. Okay, dia dah positive 1 ke? Dia dah positive 1.
Tapi dah selesai belum? Belum. Sebab Gauss Jordan dia bersifat reduced root echelon form. Therefore, you have to make sure that above the leading, okay, above the leading must be also zero. Sebab tu jalan kerja ni ada panjang sikit. Now, here you can see for the coefficient matrix, dia ada wujud dalam bentuk RREF. Termasuk dengan constant belah kanan ni, ini augmented matrix kan. Kalau belah kanan kita tak tengok, kita tengok dalam ni saja, satu hingga satu ujung ni, maka ini kita panggil sebagai coefficient matrix dalam bentuk RREF. Yang atas ni, coefficient matrix dalam bentuk REF saja, row echelon form. Ini dalam bentuk reduced row echelon form. Tapi sebenarnya kan apa kelebihan REF bagi Gauss-Jordan elimination method? Anda terus dapat jawapan. Nampak tak? X, 1x plus 0y plus 0z equal to 3 means that x equal to 3, y equal to 8, z equal to negative 11. Yes, they still have the same answer. Jalan kerja dia panjang sikit tapi terus dapat jawapan. Atas ni actually jalan kerja dia pendek sikit. Tapi kita kena buat back substitution untuk dapat jawapan. Itu beza Gaussian dengan Gauss elimination. Gauss elimination dia membentuk coefficient matrix menjadi dalam bentuk reduced row echelon form. Okay guys, anything faham dekat sini? Faham saya. Okay, Alhamdulillah. Kalau faham, kita sambung dengan inverse method. Untuk kelas hari ini, kita akan masuk sampai inverse method sahaja kan. Jadi saya nak berikan perhatian sedikit pada inverse method. Okay, let's say we have the system. Sama juga lah sistem. Saya hanya salin balik saja. Sistemnya ni yang sama ni. Soalan kita. Soalan ni. Cuma saya salin balik saja sebab saya tak nak tolak ke atas dah. Okay, macam mana kita nak tulis bagi matrix? Tapi ingatlah, before we can use inverse matrix, we must have a square for coefficient matrix. Coefficient matrix dia mesti square matrix, iaitu the number of rows equal to the number of column. Okay, row sama number of rows sama dengan number of column. 2 by 2, 3 by 3, 4 by 4, 6 by 6. Macam tu. Kalau 1 by 1, 1 by 1 tu jawapan dia terus lah. Tak payah buat apa-apa proses dah kan. Nampak tak? Macam ni 3 by 3. Okay, coefficient matrix 3 by 3. Sengaja soalan ni saya bagi 3 by 3 ada dalam bentuk square matrix. Coefficient matrix dia menjadi square sebab saya nak tunjuk 3 method. Tapi kalau Gaussian dengan Gauss-Jordan dengan Gaussian, coefficient matrix dia dalam ni mesti square juga ke? Yang dalam ni kan? Ni mesti square juga ke? Tak. Gauss dengan Gauss-Jordan dia tak kisah. You can jadi square, you boleh jadi tak square. You can jadi square boleh, tak square pun boleh. Dia boleh pakai semua benda. Okay, dia apa kita panggil ya? Dia semua dia boleh. Alright, dia umum, tools umum. Tapi kalau matrix dia terbatas. Coefficient matrix must be a square matrix. Baru dia jadi. Okay, jadi sekarang ni saya nak tulis macam mana. Kalau dalam bentuk contohnya Gauss atau Gauss-Jordan, coefficient ni kita kumpulkan sekali. Constant yang belah ni kita tulis belah kanan. Macam ni, betul tak? Tapi kalau bagi inverse matrix, tak. Coefficient dia tulis, kemudian dia asingkan dengan X, Y, Z belah ni, kemudian dia 052 belah constant belah kanan. Boleh tulis macam ni? Boleh. Anda kalau sedar, kalau anda darab balik guna matrices multiplication, 1 darab X, tambah 1 darab Y, tambah 1 darab Z, X tambah Y tambah Z. Dia sama balik. Anda kena tulis dalam bentuk begini. This is the coefficient matrix A, this is the vector X, Y, Z, X, and this is B, 052 ni constant dia. Okay, faham tak? This is the first step for solving system of linear equation by using inverse matrix method. Boleh faham? Boleh. Ini step 1 ni. Ini step 1. Boleh kata step 1 dia macam tu lah. Alright? Okay, kemudian saya tunjukkan siap-siap macam mana kita nak buat dekat sini. It's okay lah, saya cari inverse. Tak apa, kita buat dulu inverse. Jadi sekarang ni anda kena cari inverse bagi matrix, iaitu the matrix here 111, 354 and 365. I dekat sini. Sir, kenapa ada I pula macam ni? Memang ada macam ni ke sebelum ni? Ada. Patah balik. Ni kita belajar ni. Ingat tak ni? Inverse matrix. Finding inverse of a matrix. Kita letak sebelah menjelah. Matrix dengan identity.
lepas kita lakukan dalam proses elementary row operation, reduce row operation, lepas kita bentuk dalam bentuk reduce row echelon form, kan dia akan jadi I dekat sini. Dengan kata lain, A tukar kepada I ni akan menjadi A inverse. Jadi kita guna balik benda tu. Kita guna balik. Nampak? This is A, this is I. And then we have to make sure that the coefficient matrix must be I. Nampak tak? Saya gunakan ARO, dekat sini dah I, dekat sini maka A inverse. Okey, proses ni memanglah kalau anda nak cek satu persatu, tapi bila anda tunjuk dalam kerja ni, anda faham tak proses yang buat ni? Saya tak tunjuk balik lah sebab kita dah buat banyak kali dah benda ni kan, proses yang sama sahaja. Tapi kalau ada siapa yang masih tak faham, maka tolong maklumkan kepada saya, nanti saya akan ajar anda secara personal ataupun secara berkumpulan. Tengoklah macam mana anda suka. Okey, dapat faham kat sini? Faham, sir. Kita stop bila A jadi I. Maka apabila sini dah I, maka sini terimalah seadanya apapun. Okey. Jadi yang ni again anda boleh check dulu. Sir, betul tak jawapan saya A inverse 1, 1, negatif 1, negatif 3, 2, negatif 1, 3, negatif 3, 2. Betul tak, sir? Anda check. Anda ambil A inverse ni, anda daratkan dengan A dia balik, dapat I. Ataupun anda ambil A darat dengan A inverse, anda kena dapat I. Kalau anda dapat I, maka dia betul lah. I ni apa benda, sir? Identity matrix. Identity matrix? Yes. Kalau 3 by 3, identity matrix dia adalah 1, 0, 0. 0, 1, 0 is fixed. 0, 0, 1. This is for 3 by 3. Kalau 2 by 2, 1, 0, 0, 1. Gitu. I dia. Tapi kat sini 2 by 2 ke 3 by 3? 3 by 3. Okay. 3 row and 3 columns. Jadi dia mesti dapat dalam bentuk atas lah. Maka dekat sini dia akan jadi dia punya matrix inverse dia. Okay guys. Kemudian sir, dah dapat A inverse, nak dapat jawapan ni macam mana? Macam nak dapat X dengan A inverse B ni, sir? Macam ni. Ini bentuk asal kita kan, AX tambah B. Saya nak dapatkan X vektor ni kan, X ni. Sebab X ni kandungannya ada X, Y dengan Z. Jadi macam mana saya nak hilangkan A ni? A ni A darat dengan X. Ini darat ni, ini darat. AX sama dengan B. In order to eliminate A, we must multiply A to A inverse. Kenapa bukan multiply? A inverse adalah A dapat I kalau darat apa pun dia akan dapat diri dia balik. Kerana contohnya nak A inverse darat dengan A dapat I. Oleh kerana kiri darat A inverse, kanan pun kena darat A inverse lah. Jadi belah kanan ni akan dapat A inverse B. Sini akan dapat I darat X. I darat X akan dapat balik I. Contohnya anda pasal tak? Cuba tengok saya ambil 2 by 2 lah. Saya ambil 2 by 2 matrix. Anda cuba tengok tau. Katalah saya ambil matrix ni. 1, 2, 3, 4. Saya daratkan dengan identity. Anda tahu tak? Apa-apa matrix kalau darat dengan identity, dia akan dapat diri dia balik. Okey, cuba tengok. This is 2 by 2. This is 2 by 2. Okey, first row, first column. First row, first column bermaksud dekat sini anda akan dapat 1 darabkan dengan 1 tambah 2 darabkan dengan 0. Kemudian first row, second column. 1 daratkan dengan 0 tambah 2 daratkan dengan 1. Okey. Second row, first column. 3 daratkan dengan 1 tambah 4 daratkan dengan 0. Okey, second row, second column. 3 multiply to 0 plus 4 multiply to 1. Jadi dekat sini anda kalau tengok, anda dapat balik tak? 1, 2, 3, 4. Anda dapat balik macam matrix asal. Yang ni. 1, 2, 3, 4. Bila kata lain, kalau anda darat dengan identity, anda akan dapat diri yang dah balik. Sebab tu kalau I darat dengan X, kan dia tetap dapat X. Dia dapat balik benda tu. Dia tak ada kesan apa-apa pun. Okey, boleh faham kan ni? Boleh faham? Sampai baris ni, faham tak? IX sama dengan A inverse B. Faham semua? Faham, sir. Okey, ini saya tunjukkan jalan kerja macam mana kita dapat X sama dengan A inverse B tau. Jadi maksudnya nanti dalam assessment, kalau anda terlupa, anda boleh terbitkan sendiri. I darab X adalah X. I darab X adalah dapat diri dia balik. X sama dengan A inverse dengan B. Hati-hati juga kat sini, jangan terbalik. Sir, boleh tak kalau saya terbalikkan, saya ambil B darab A inverse? Itu tak boleh.
Sebab apa tak? Cuba tengok. A inverse B by 3 kan? A inverse adalah 3 by 3. B 3 by 1. Jadi A inverse B boleh. Sebab apa? 3 by 3, 3 by 1. Benda yang sama. Apa tak? Sama. Jadi dia boleh. Kalau anda terbalikkan dekat sini, B darab A inverse, dia tak boleh. 3 by 1, okay. A inverse, 3 by 3. Nampak? Dia tak sama. Dia tak boleh. Sebab tu kat sini A inverse darab dengan B, bukan B darab A inverse. Okey, faham tak dekat situ? Faham, sir. Jadi dekat sini kalau anda tengok matrik nanti, sebenarnya dia dapat bentuk beginilah. X ni adalah X sesuai. X, Y, Z. A inverse ni kita tahu dia 3 by 3. Dia ada macam ni lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3 by 3. B adalah 3 by 1. 1, 2, 3. Dia akan dapat bentuk begini. Sebab tu dekat sini dapat sini. X, Y, Z sama dengan A inverse dengan B. Jadi you must know, you must do multiplication. Matrices multiplication dapat akhirnya 3, 8 dan 11. Sama juga. Agak-agak anda, mana lagi senang? Dia sebenarnya bagi saya inverse ni dia leceh sikit. Situasi ni dia leceh. Okey, semua boleh? Boleh, sir. Boleh, sir. Jadi inilah tiga bentuk. Jadi yang saya tunjukkan anda pada peringkat awal tadi, anda tengok, saya tunjukkan untuk kelas hari ini, bermula minggu ni kita kelas hanya berkaitan solving system of linear equations by using matrix. Jadi solution, bila kita sebut solving, dia mesti ada solution kan, selesaikan masalah. Jadi penyelesaian dia, the solution will be exact solution, many solution, or no solution. Many or no, kita akan sambung kelas akan datang. Exact adalah kelas hari ini. Jadi saya dah tunjukkan dah satu sistem yang kita akan dapat exact solution yang sebenarnya ni. Saya gunakan Gaussian, Gauss-Jordan dan inverse. Contohnya in your assessment, if the question does not state a specific method, contohnya dia kata use matrix to solve the system of linear equation, to solve the following system of linear equation, use matrix. Dia tak spesifik pun. Anda nak pakai mana? Terpulanglah anda nak pakai mana pun. Kalau sistem yang diberikan tu coefficient matrix, dia ada dua nak. Augmented matrix dengan coefficient matrix. Augmented is here, coefficient is here. Coefficient ni dalam ni saja. Kalau coefficient matrix ni dalam bentuk square matrix, okay, maka anda boleh pertimbangkan untuk pakai inverse. Tapi kalau bukan square, maka Gaussian and Gauss-Jordan sahaja. Gauss dan Gauss-Jordan semua boleh pakai. Okey, boleh situ. Tapi kalau soalan tu, maaf dia spesifik. Use Gaussian elimination. Contohnya like this question. Use the Gauss-Jordan elimination method to solve the system of equation. Kan, to solve. Dia minta Gauss-Jordan. Tapi anda pergi selesaikan guna inverse. Jawapan anda betul, dalam kerja anda betul, semua betul. Dapat markah tak? Tak dapat. Anda kena dapat kosong lah. Sebab dia minta lain, anda buat lain. Contohnya ada order makanan dekat restoran. Anda minta nasi, anda minta adalah anda minta nasi goreng kepung. Tiba-tiba dia hantar kotiau Ratna. Kan? Minta lain dapat lain. Jadi dia silap pula kawan tu pun tak mau. Saya tak mau ni, saya tak boleh makan contoh macam tu. Macam tu lah. Jadi tak ada markah. Nombor satu. Markah kesian pun tak ada lah sebab dia minta lain lagi lain. Kalau tidak, senanglah nanti kan. Agak-agak baca soalan tak boleh jawab, maka ubah soalan sendiri. Akhirnya semua orang full mark lah kalau macam tu kan. Dia ubah pada soalan yang dia pandai jawab. Okay. Bila saya cakap macam ni, mungkin anda kata, saya lawak kan ni sir. Sebab sir ni buat lawak macam ni. Tak, bukan lawak. Saya pernah ada pengalaman macam tu. Sebab tu saya tahu. Saya pernah jumpa pelajar, dia ubah soalan dia sebab dia tahu soalan tu. Soalan dia study satu soalan, dia tahu lah soalan tu bentuk macam mana, penyelesaian macam mana. Bila soalan dalam final tak sama, dia ubah ikut soalan dia. Mungkin dengan harapan penandaan tu akan full mark. Tapi betul lah jalan kerja dia tu betul. Tapi dia ubah soalan.
Okey, boleh semua? Ada apa-apa soalan sebelum kita bersurai? Tak ada, sir. Tak ada, sir. Okey, tak ada. Okey, baik. Okey, kalau soalan nanti dalam screening saya tak ada soalan yang berikutnya, kan? Kalau dalam nota anda tu adalah sebab saya tak ambil soalan pun dalam untuk masukkan dalam screen whiteboard ni. Ini tak ada pun kan? Jadi anda boleh tengok soalan yang ada tu. Lagi sekali nak, application of matrices is not in our syllabus. Dia bukan dalam syllabus kita. Jadi jangan risau, assessment tak akan naik macam ni. Apa-apa assessment tak akan naik. Jadi application of matrix ni saja hanya tunjukkan untuk general knowledge saja, penggunaan dia. Okay guys. Okay, kalau tak ada apa-apa kita boleh bersurai. Okay, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, sir. Okay, bye. Thank you. Thank you, sir. Okay.